Ayo, hai. Tapi nama you apa? Dah berubah dah. I in life dululah. Pia ya tak ada dalam ni. Ayah live. Kan kena libas pula nanti dengan ibu berfad. Sialah laki ni. Kan-kan mana ada. Alah, Rafe ni tipu lah. Laki mana? Tak, dia kata sian lah laki ni. I baca je. Ah, si kesian lah laki ni kadang tu. Saya Q you. Okay, Q. Hi Q. Wah Harry, what a wah Harry. Hi Dini. Kita orang kena sial. Sial, bukan sial. Korang salah dengar. Q Haida, betul? Kalau saya buat, lain sikit tau awak. Tukar mata awak, bawa awak pergi satu tempat. Lepas tu buka, tada. Tada, hutan. Kawan saja. Aneh, teh ais. Teh ais satu roti. Telur satu. We rindu nak pergi mamak. Kalau tak dulu Sabtu Ahad I akan jumpa jumpa member I kat mamak. Balik sekolah je mamak. Apa-apa belajar mamak. Semua mamak. Weh bapak Maggi goreng mamak sedapnya. Saya berkawan dengan semua orang. Tak kisah saja ke tak ada janji bukan. Betul eh? Tak boleh belah. Tak boleh bila tak ada apa tu. Eh awak dah sedangkan rasa syak awak. Makna tak ada lakar apa yang surprise. Arif, awak ni cakap awak ni tu tak panjang-panjang lah. Awak, saya tak faham awak cakap apa. Kenapa awak pergi hutan tiba-tiba? Sebab awak kan jahat. Mestilah awak nak bawa saya dekat hutan. PA Alia mana? Saya mana ada PA.